Okey, kita sekarang berada di Hotel Kelana Port Dickson. Kita akan jalan-jalan tengok tepi pantai. Okey. Sila keringkan diri. Ada Halifah tengok apa tu? Ada tengok air sungai. Air laut lah, bukan air sungai ni. Yelah, hati-hati. I takut. Hold my hand.
Ibu lari, Adam pergi kejar ibu. Eagle nak cari food. Dia tak nak dia cari food. Bird eye view. Dia suka cuba-cuba di laut.